semasa Permaisuri Sabak menerima berita tentang kedatangan Sulaiman AS dan bala tenteranya, Permaisuri Sabak itu telah memberikan satu komentar yang dirakamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah 6 ayat yang ke-34. Di dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala, qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Sesungguhnya raja-raja apabila masuk ke suatu negeri, pasti mereka itu akan merosakkannya dan menjadikan orang-orang yang dihormati di tempat itu terhina. Kenyataan ini merujuk kepada pengalaman Permaisuri Sabak terhadap kriteria yang biasa ada pada orang-orang yang berkuasa pada zaman itu. Dan kata-kata itu harus kita ingat, ia datang daripada seorang wanita yang tidak beriman, yang mengkufuri Allah Subhanahu Wa Taala, seorang musyrikah. Tetapi oleh kerana kenyataannya itu merupakan kenyataan yang benar, maka kenyataan itu diiyakan sendiri oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hujung ayat tersebut di dalam firman-Nya, wa kadzalika yaf'alun, bahawa raja-raja dan orang-orang yang berkuasa memang begitulah kelakuannya. Syekh Yusuf Al-Qaradawi semasa memetik ayat ini di dalam risalahnya kepada kaum muslimin di negara barat, menyatakan bahawa ayat ini menunjukkan betapa Islam sangat memuliakan kebenaran, sehingga apabila kata-kata yang benar terbit daripada mulut seorang wanita yang tidak beriman, tetapi kebenaran mesti diterima sebagai satu kebenaran, sehingga Allah SWT sendiri mengiyakan kenyataan wanita yang secara akidahnya bercanggah dengan kehendak Allah SWT. Jadi ayat ini seharusnya menjadi titik muhasabah kepada kita untuk menghindari penyakit yang paling menjauhkan manusia daripada kebenaran, iaitu ta'asub. Sama ada ta'asub pada menerima sesuatu atau ta'asub pada menolak sesuatu. Apakah yang dimaksudkan dengan ta'asub? Iaitulah apabila datang satu kebenaran kepada kita, kita berbelah bagi untuk menerimanya bukan atas asas kebenaran itu, tetapi faktor-faktor yang selain daripadanya. Terimalah kebenaran, akuilah kebenaran, walaupun ia terbit daripada mulut musuh kita sendiri, kerana di situlah letaknya keindahan dan kemuliaan Islam, agama yang menjunjung dan memuliakan kebenaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.